Hari ni? Tak ada. Kanda. Kanda. Anasir Rahman ya di di Masjid Tegel tu. Dia ada selat ni. Tunggu ramah atas. Tunggu ramah tu. Lepas tu ambil gambar Awi tu yang adik pada gua Rasul Iman Guntur. Iman Guntur Ustaz itu lagi. Ustaz ada dengan situ, kenapa ada gambar dia? Orang kata kan jasin dia. Dia Ustaz sekolah. Adik pada Iman Kastai. Orang berkantian Tik Iman, Tik Iman, Tik Iman saya takut kasanya dia aku. Tenang. Eh? Tak takut tenang kan. Kata dengan jasa hidup kot dia. Dia baca kita yang harga mahu tak tulis. Bisa gaji pondok, sekarang nak dapat gaji mesin. Dengan dia, dia sebelum ke mesin dia, dia boleh lah juga kepala isu. Kenapa duduk duduk boleh ngaji. Besok lah. Eh? Besar. Ana? Eh, dia lah. Maksudnya besar apa? Haa. Ah. Sikit-sikit kata lah. Kita ajar mahuk ni, ada juga orang raya. Jatuh pada. Kalau kita baca, tak ada kata gapur. Ya. Wah, kena-kena ambil juga. Janganlah kita ajar mahuk. Eh, fire. Dia kena ngaji tak boleh. Kau dia mencetuk ke? Ke mana kita? Bismillah dua. Qala al-mu'allifu rahimahullah. Wa minha, main porok lagi. Aksan ke dah? Minha porok lagi yughassilur rajul, boleh memandilah seorang laki-laki rajul ay wa fi nusqatin as-sayyid habis sana nusqah lain bukan rajul as-sayyid yughassilur rajul wa fi nusqatin as-sayyid. Boleh memandi ala sayyid amatahu akan hambanya, hamba perempuannya sayyid. Kerana hamba perempuan dia mati, bolehlah sayyid memandikan. Bikhilafil muba'adah. Bersadahan hamba muba'adah. Wa mumpura muba'adah. Mana? Ay la yajuzu. La yajuzu sayyidu ghaslil mayyitatil muba'adah. Itu makna bikhilafil muba'adah. Ay, la yajuzu, tidak halus. Sayyidun, sayyid, ghaslal mabi, ghaslal mayyitatil muba'adah, memandikan mayat hamba muba'ad. Fima yazharu, yang kata yugassilu al-rajul as-sayyidu amatu biakhim fima pada bagian, pada keputusan hukum yazharu yang nyatalah ia imah. Sebab apa dia kata boleh yugassilu yugassilu al-rajul yugassilu al-sayyid liannaha bikhilafin ma'adah, maksud baru bikhilaf ni. Adapun ma'adah tak boleh. Sebab apa ma'adah tak boleh? Liannaha kerana bahawasanya al-muba'adah ajanabiyyatun, ialah perempuannya asing bagi sayyid. Sikit lagi tu. Separuh dah dekat tu. Qalahul ala'iyu qalahu haizal hukmah, kata akan ini hukum al-ala'iyu. Qala, kata al-ala'iyu lagi. Wahia al-muba'adah awla minal mukatabah, terlebih awla lagi daripada hamba mukatab.
Baqad jazamu bi annaha la tughassilu sayyida. Baqad jazamu, sehingga menjazam mereka itu. Oh, lama lah. Fuqaha. Bi annaha, maksudnya mukatab. Bi annaha mukatab, la tughassilu, tidak boleh memandi lah ia mukatabah. As-sayyida akan penghulu. Wa minha yajuzu tawkilu mukatabir rahini fi qabdil marhun. Harus memberi wakil akan mukatab ar-rahin yang bergadah fi qabdil marhun, pada terima benda yang digadah. Boleh wakil ya. Liannahu, kerana bahasanya mukatab ni ajnabiyun, ajnabi. La abadihi, bukan hambanya, ama as-sayyid. Ya, as-sayyid. Wa fil muba'adi, dan sabit pada kata muba'ad pula, nazarun, ada. Tidikkan. Ada penilikkan lah. Qala al-ala'iyu, kata al-ala'iyu, tamadu ayyakuna, kan muka tabi diihtimalkan bahawa al-ala'iyu, muba'ad ni kan mukatabi seperti mukatab. Wa minha, sehingga mana hal yushamu lahu minal ghanimah, qala al-ala'iyu fihi nazarun. Hal adakah yushamu, diberi bahagia, beri sah lahu bagi muba'at, minal ghanimah, daripada harta rampasan. Bolehkah beri sah, beri bahagia daripada harta ghanimah bagi muba'at? Qala al-ala'i fihi, padanya, fi jawab istifahah ni, nazarun, ada nazar, ada nazar. Wa yaqwa zalika, wa yaqwa zalika, wa yaqwa zalika, dan jadi kuat ala alih zimik, iaitu qawlu al-ala'i. Kuat, kata jadi kuat lah qawlu al-ala'i ni. Iza kana, apabila adalah ia al-qital, perang tadi, fi naubatihi, pada gilirannya ia muba'at, kena gilirannya perang. Wa qatala, dia berperanglah ia muba'at, bi izni sayyidihi, dengan izin penghulunya muba'at. Wa yakunu zalika, dan ada demikian itu al-qitalu fi naubatih ni, perang pada ketika giliran dia ni. Kama wa yakunu zalika, dan adalah demikian itu al-qitalu fi naubatih ni, kama seperti bagai seperti masalah. Lawi kita sabar, jika jikalah berusaha lah ia muba'ah ay fi naubatih, kita sabar ay fi naubatih, pada giliran dia iktasabah. Jikalau berusaha lah ia muba'at ay fi naubatihi, pada gila-gila dia juga. Boleh dia lah. Wala yakruju ala liktisabin nadirah, tidak keluar lah ia muba'at. Aksam. Aksam. Ya dah. Wala yakruju, dan tidak keluar lah ia muba'at ala al-iksabin nadirah, di atas usha, usha yang pelik-pelik, yang nadir. Tak kuah muba'at daripada usha pelik-pelik. Liannahu, lianna iznahu, kerana bahasanya izinnya sayyid fil qital, pada perang ni, la yaja'alu al-ghanimata nadirata, tidak menjadilah ia iznuhu, izin sayyid ni, al-ghanimata, akan harta rapasnya tadi, nadiratan,
akan satu perkara yang nadih je pelik. Dia izin dah dahan lah. Walaysa lahu an yuqatila bila izni qad'an. Bila iznin qad'an. Tidak harus bagi muba'ah. An yuqatila bagi perailah ia muba'ah. Bila iznin qad'an. Tanpa izin semata-mata. Walam yata'arradu lahu. Walam yata'arradu lahu. Dan tidak membentang mereka itu. Tidak mengkritik mereka itu. Al-fuqaha lahu baginya bagi kata walaysa lahu an yuqata bi izni qat'an, tak kata gapo. Wa illam yakun muhayatan muhayatun wa illam yakun wa illam yujar yakun mana yujar sekalipun tidak didapati muhayatun giliga. Ada dulu-dulu kan muhayatu gila-gila dia tu ba'dal ishami sempah daripada bahagia-bahagia ishan lah bahagia-bahagia. Wa min hasungah daripadanya hal yara sayyidahu adakah boleh lihat ia muba'a si sayyidatahu akan penghulu perempuannya muba'ah. Boleh kalau dia tengok iza kunna bi jawazihi lil abdi, apabila kita kata kata ulama bi jawazihi dengan kata harusnya nyo ra'yuhu dialah tengok sayyid tadi tengok muba'ah tadi lil abdi bagi hamba bagi hamba tak apalah dak muba'ah ni. Qala al-ala'iyyu kata al-ala'iyyu fihi fi jawab sibhan nazaru nazar nazar semata wa yanbaghi alla yaraha sayugiyanya bahawa tidak melihat muba'ah akan sayyidatah. Sepatutnya dia kata sepatutnya sah-sah tengoklah. Qultu kata pengarah syarrah al-mawadir telah mencerah mawadir biman ihi dengan tegahnya tegah ra'yah udahlah tegah yang amal dia kata tak leh tengok. Waqala dan berkata la ya al-ala'i la yaqtaifu fihi ashabuna tidak bersalahan fihi biman'i pula tidak bersalah fihi tidak menyalahilah fihi fi kata man'i menegahkan daripada tengok ni ashabuna ashab kita lah. Wa minha sebab padanya hal yara man nisbuha lah hal yara man adakah boleh tengok lah ia sayyid man akan mereka separuh man mana muba'adah lah hal yara adakah boleh tengok lah ia sayyid man akan muba'adah nisbuha separuh man lahu baginya bagi sayyid wal baki yang tinggal lagi huru merdeka. Boleh tengok pada qala al-ala'i yuhtamalu an yakuna fihi al-khilaf bis-salah diihtimalkan bahawa adalah sabit padanya pada hazal hukmi ini al-khilafu ada khilafah bis-salah pada umat semayah. Wa qad rajjaha al-mawadiyyu kaza mentarjah mawadi annaha mubaadah kal hurrati seperti perempuan merdeka apa tidak leh tengok semena wena nah. Wa rajjaha ibn as-Sabbari mentarjah oleh ibn as-Sabbar wa ta'ifatun dan satu kumpulan daripada ulama ni ta'ifah annaha mubaadah kal amati seperti amah kata amah siapa pula tu
Wa minha singgah daripada lami' tadda anil wafa. Jika lo beredah lah ia muba'adah anil wafa daripada edah wafa. Edah mati ya. Aw bil ashar atau ataupun dengan edah bulan. Yang edah jika lo beredah lah muba'adah an wafa daripada edah wafa au bil ashar ataupun dengan boleh qala al ama alai gani alai lam ara fihi nakla jadi aku tengok fihi di hazal masalah ni naklan naklan ni apa nakal daripada ulama ni kata dia wa qalu qalu sesungguhnya kata alai lain sungguh qalu berkata alal fuqaha anna iddataha bi iddah bagi muba'adah Quran dua kuru ya fazahiru mana boleh fazahiru maka ya zahirnya annaha muba'adah fil ashari ialah pada iddah bulan alan nisbi di atas separuh merdeka lah di atas separuh merdeka iddah bulan kal amati seperti amah lah huruf wakaza katala qawlul fukaha wakaza qawlul fukaha qala al-azra'iyu kata ima azra'i wawil selagi azra'i bahsan kerana bahaskan perbahasan ada perbahasan tanbihun terpahal sikit dah tanbihun wa yadkhulu fil muhayati masuklah pada gila-gila al-kasbu usha wal mu'anul mu'tad dan belanja yang kebiasaan yang beradab qat'an sama sekali masuk pada kata al-muhayat ni wa fil nadir masuklah pada nadir fil nadir atau pada fil muhayat wa yadkhulu fil nadir masuk pada kata hak jaga-jaga berlaku minalik sisabi daripada usha-usha mana mitanya sekal luqati seperti luqatah wal wasiyah dan wasiyah wal mu'ani wal mu'anil mu'tad apa ni belanja-belanja yang kebiasaan mana ka ujratil hajjami seperti upah berbekah wat tabib dan upah doktor qawlani ada dua qaul jadi kata waya dulu fil hayat al kasbu wal mu'anil mu'tad wa bin nadi al minaktisab kal luqati wal wasiyah wal ma'ani ka ijra hijam ni wal tabib ni doktor ni ya dulu tadinya qaulani ada dua pendapat aw wajhani atau ada dua wajah asahuhuma itu biasanya aw wajhani ad-dukhul makna masuk ai fi fil muhaya ada mahaya wala yadkhulu irsul jinayah wala yadkhulu dan tidak masuk ai fil muhaya ni pada gerai ni irsul jinayah iris imbuhan jenayah ini imbuhan melakukan jenayah wala yadkhulu ni bittifaq dengan ittifaq ulama di annaha kerana bahawasanya irsul jinayah muta'allaqatun berkaitlah ia bir raqabati dengan raqabah dengan tekak dengan badan tekak wahia it'al raqabah raqabah ni badan tekak untuk musyarikatun bersekutu kan muba'adah ni bersekutu kaza kaza seperti ini hazal hukmah hukmilah fir raudati dalam kitab raudah naklah
kanakan anin imami daripada imam. Wa huwa idza hadzal hukmu ni sharihun nyata fi anna fardal mas'alah pada bahawa buat fardu mas'alah fi jinayatihi pada jinayahnya muba'at huwa iya muba'at wabihi dan dengannya wabihi dan dengannya dengan hadzal hukum inilah sarrahal imamu dalam tafsirhal iman iman haramai amma law juniya alaihi adapun jika dibuat jinayah di atasnya muba'at wazahiru aidan mana zahir juga maka hak zahir juga annahu muba'at muba'at kazalika seperti demikian itu kazalika seperti demikian itu mana kata la yadkhulul arsul jinayah kazalika seperti demikian itu la yadkhulul jinayah qalahu telah berkatalah ia dia tadi siapa dia ni nak ia ni mula-mula tadi telah berkata ia huwa akan diakan zalika kata-kata ni azab ayat tadi ni fa'ilatun tab'idu yaqa'ul yaqa'u ibtida'an fi suwarin wallah tengok semula kalau siapa dia kata Allah subhanahu wa ta'ala.